KPM. Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi anda sedang menyaksikan Trust di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Kalau tadi kita dah menyanyi ha -ha -ha, kan bersama dengan cikgu kita dan untuk sekarang ini kita nak belajar ataupun kita nak ulang kaji sama-sama seperti yang saya sebutkan berkenaan dengan subjek matematik menengah rendah. Topik kita hari ini adalah sukatan kecenderungan memusat siri yang kedua. Ah so tapi sebelum kita nak mulakan kelas kita pada pagi ini, sebelum kita nak mulakan uh, pembelajaran kita, kena ingat kena sentiasa membudayakan norma baharu walau di mana pun kita berada, kena jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya 1 meter, kemudian kena pakai sanitizer, ah uh, kan sanitizer bukan pelitup muka dulu, sanitizer eh, Bila mana kita nak keluar rumah dan juga bila kita beli barang dan sebagainya dan pakai pelitup muka bila mana kita berada di tempat awam ini sama-sama kita nak memutuskan rantai penularan wabak COVID. -19. 0377369619. Baik, siapakah guru yang nak bersama dengan kita pada pagi ini? Kita saksikan dulu profil guru ini. Baik, itu dia. kita kembali bersama dengan Cikgu Ishak Baharum, Guru Matematik SMK Klebang Besar Melaka. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam. Uh, sebelum ni kita Allah pernah Allah bersama. Berkata. Ya, betul. Okay, kita bersama sekali lagi. Cikgu ada bawa ke kuih uh, keria gula Melaka? Alamak. Yang saya pesan tu Cikgu. Oh, tak <laughs> Azhar, Azhar tak sempat pesan tu. <laughs> Alamak. Kan baru ni ingat nak berbuka dengan uh, keria gula Melaka tu Cikgu. Mungkin, mungkin next time lah. Next kali. time Cikgu. Uh, next uh -huh. time. Mungkin saya ke sana Cikgu. Okay. Baik Cikgu. Seperti biasa cikgu, kita nak kena sentiasa membudayakan norma baharu. So, kita dah jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter. So saya dan cikgu dah pakai pelitup muka. So kita ada sanitizer atau kan, ataupun gel pembasmi kuman. Untuk kita nak sama-sama gunakan nak memutuskan rantai penularan wabak COVID-19. Cikgu dah guna. Saya pula... Aa, kita nak membasmi kuman kan tanpa kita sedar cikgu ya, kan betul. mungkin apa-apa yang kita sentuh so hmm. kita boleh sanitize tangan kita baik selepas kita dah sanitize tangan cikgu kita boleh buka pelitup muka kita cikgu Ha, kalau kita tengok kes masih tinggi ya kan ha, belum lagi menang so hashtag #kita jaga kita kita nak kena main peranan sama-sama. Baik cikgu. Uh, saya dengan cikgu kita berdua cikgu macam biasa kita tak akan berdua cikgu sebab kita akan ada rakan-rakan kita juga daripada SMK Kelebang Besar Melaka. So kita persilakan rakan-rakan kita untuk masuk. Ah ha, itu dia Assalamualaikum apa khabar semua? Mungkin boleh unmute mic kita nak dengar suara rakan-rakan kita daripada Melaka. Oh, bye. Oh, bye. Alhamdulillah. Nanti ingat eh, kuih kria gula Melaka saya. Eh? <laughs> <laughs> Baik, tak gula gurau Baik, kita nak berkenal-kenalan dengan rakan-rakan uh, kita. Boleh, Encik Goh? Boleh, uh, boleh. Okay, saya dengan. nak berkenal-kenalan dengan uh, rakan kita yang pertama, Adam. Silakan, Adam. Okey. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Adam Izzudin bin Muhammadin daripada Sekolah Mendengar Kebangsaan Kelebang Besar Melaka. Selamat-selamat perkenalan. Selamat perkenalan. Terima kasih Adam. Seterusnya Daniel. Silakan Daniel. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Daniel Aytel bin Ishak daripada Sekolah Mendengar Kebangsaan Kelebang Besar Melaka. Selamat perkenalan. Selamat perkenalan. Dan seterusnya adik Siti Nur Munawirah. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Siti Nurul Nawira binti Roslan dari SMK Kelibang Besar Melaka. Selamat Baik. Kenalan. Selamat kenalan. Seterusnya Kristina Nadia, silakan. Assalamualaikum dan sejahtera. salam. Saya Kristina Nadia binti Muhammad Nurfati dari Sekolah Usnia Kelibang Besar Melaka. Baik, terima kasih. Seterusnya Nur Wafia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nawafiah Syamimi binti Nur Rafizan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Kelimah Besar. Selamat berkenalan. Selamat berkenalan. Terima kasih Wafia. Seterusnya Azwa Fatrisha. Silakan. Assalamualaikum. Nama Assalamualaikum. saya Waalaikumsalam. Fatrisha binti Azman dari SMK Kelimah Besar Melaka. Baik, terima kasih Azwa. Itu dia rakan-rakan kita daripada SMK Kelebang Besar Melaka yang bersama dengan kita. Walaupun jarak memisahkan tetapi tidak menjadi halangan untuk bersama-sama di sini, kita nak belajar. Baik, cikgu. Uh, sebelum kita mulakan kelas kita Suka saya ingatkan kepada anda Yang mana tema sambutan hari guru kita pada tahun ini Adalah berguru demi ilmu Bina generasi baharu uh, Yang mana uh, Juga dengan disertakan hashtag Terima kasih cikgu Dan kita dihantar Ataupun dapat uh, kiriman uh, Kat-kat uh, Bukan kad jemputan kahwin ke apa cikgu Kad ucapan hari guru Daripada pelajar-pelajar Seluruh negara Yang dihantarkan kepada kita Itu dia secara ikat Uh, yang sekarang di tertera di skrin ada tulis sambutan hari guru 2021 cikgu ialah ibarat uh, penjaga kedua uh, saya tanpa jasa dan usaha yang dilakukan oleh beliau saya mungkin tidak mengenali tentang kehidupan beliau telah membantu saya mengasah ilmu untuk digunakan apabila perlu saya amat bersyukur kerana diberi peluang untuk belajar bersama-sama sehingga saya memahami perkara yang dipelajari daripada flexientia uh, daripada 5 kejuruteraan dengan hashtag terima kasih Cikgu, ah, itu dia. Terima kasih kepada yang menghantar ataupun yang mengirim kad ucapan hari guru. Baik cikgu. Tadi sebelum ni kita saya rasa kita belajar juga berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat cikgu. Yeah, betul. Kan untuk yang pertama dan ini adalah siri yang kedua sebenarnya apa yang nak disampaikan cikgu secara umumnya berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat untuk siri yang kedua ni cikgu. Okey, uh, terima kasih Azhar. Sama cikgu. Baiklah. Uh, kalau anak-anak ingat lagi uh -huh. semasa kita pertemuan kita yang pertama dulu ya uh, kita telah pun membincangkan bagaimana untuk kita nak menentukan uh, nilai min, median dan juga mode yep. Dan bagaimana ketiga-tiga nilai ini kita kategorikan nilai-nilai uh, ini sebagai uh, sukatan kecerunan berpusat. Mhm. Uh -huh. Okey untuk hari ini pula kita nak tambah sikit. Ya cikgu. Uh, daripada ketiga-tiga nilai ini uh, bagaimana jika, uh, sekiranya Wujud ada satu data mm -hmm. yang kita panggil nilai ekstrim. Nilai ekstrim? Ah, nilai juga? ekstrim. Mm -hmm. Apakah itu nilai ekstrim? Ah, nanti sama-sama kita akan tengok uh, dan kita akan terokalah bersama-sama okay. dengan anak-anak yang ada di dalam Google Meet dan mm -hmm. juga anak-anak penonton di luar sana. Itu dia. Baik kita nak tahu berkenaan dengan nilai ekstrim. Tapi cikgu kita nak dengar juga apa pandangan rakan-rakan kita berkenaan dengan subjek ataupun topik yang kita nak belajar pada pagi ini. Saksikan video ini. Saya amat berminat tajuk statistik kerana saya dapat menggunakan ilmu dalam kehidupan seharian saya. Contohnya, saya dapat membantu ibu untuk dalam membuat belanjawan keluarga dengan lebih berhemat. Selain daripada itu, saya juga dapat melihat dengan lebih jelas tentang penggunaan kewangan saya dan keluarga saya pada setiap bulan dan akhir sekali saya berpendapat bahawa dapat membantu saya dalam menyelesaikan masalah kehidupan sehari-hari. Saya amat um, menggemari bab statistik ini kerana tajuk ini dapat menjadikan saya seorang pelajar yang lebih teratur dalam aktiviti seharian saya Selain itu, saya juga belajar untuk mengumpul data dan penyusun data pengikut susunan yang betul serta dapat dipaparkan dengan bentuk yang lebih ringkas dan menarik secara tidak langsung Saya dapat mengaplikasikan kemahiran-kemahiran yang saya pelajari ini dalam aktiviti harian saya sebagai seorang pelajar Akhir kata, hmm. saya juga belajar untuk meringkaskan sesuatu perkara supaya maklumat itu akan menjadi lebih mudah untuk saya fahami bagi saya lah kalau korang semua tertarik dan dapat memahami tajuk ini dengan baik, saya pasti kerja harian anda semua akan menjadi lebih teratur dan lebih baik. Sejujurnya, saya amat berminat dengan bab statistik ini kerana ia adalah satu bab yang mudah dan menarik bagi saya. Selain itu, bab ini juga banyak digunakan dalam subjek-subjek yang saya pelajari di sekolah, terutamanya sains dan matematik. Saya juga tertarik dengan pelbagai peluang pekerjaan yang berkaitan dengan statistik ini dalam pelbagai sektor termasuklah sektor pendidikan, kewangan dan lain-lain. Saya juga bercita-cita untuk menjadi seorang saintis data yang ditugaskan untuk mengesrak pandangan dan pengetahuan daripada data berstruktur dan tidak berstruktur. Itu dia pandangan rakan-rakan ah, kita berkenaan dengan data statistik cikgu dengan apa yang kita belajar sebelum ni cikgu ada sebut mean median dan juga mode yang mana kecenderungan memusat saya ingat ada kiraan yang mana kita kena susun dulu data tersebut sebelum memulakan uh, langkah untuk mengira betul tak cikgu ya betul ha itu dia baik cikgu kita nak mulakan kelas kita untuk kita nak belajar ini berkenaan dengan nilai ekstrem silakan cikgu baiklah terima kasih azhar sama cikgu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera diucapkan kepada semua anak-anak didik saya di luar sana dan juga anak-anak didik saya yang berada di dalam Google Meet. Mm -hmm. Baiklah, uh, kita teruskan kita punya uh, pengajian kita, kita punya pembelajaran kita pada yeah. pagi ini. Uh, kita akan masuk kepada... Uh, Sokatan kecil gambar musat Siri yang kedua mm -hmm. uh, Seperti mana yang Azhar cakap tadi mm -hmm. uh, Ini merupakan lanjutan lah Daripada siri yang pertama yeah. Semasa Di mana? Semasa yang siri pertama dulu Kita telah pun melihat uh, Bagaimana Untuk mengira nilai Min, median dan mod mm -hmm. okay? Dan sebenarnya Nilai-nilai ini Kita gunakan Sebagai Menjadi satu perwakilan Bagi set data Yang kita ada Yeah. Uh, so jadinya uh, seperti mana yang saya terangkan dulu kita ada banyak nilai data yeah. So jadinya kita nak ambil satu nilai mm -hmm. di mana dia boleh mewakil semua sekali yeah. uh, Sebagai wakil lah mm -hmm. okay. So untuk hari ini pula kita lanjutkan sedikit lagi perbincangan kita Di mana kita akan uh, melihat bagaimana untuk kita menentukan nilai mean median mode Tetapi Apabila terdapat satu nilai ekstrim di dalam set data tersebut. Oh, ada penambahan aa, satu. Ada penambahan satu. Mm -hmm. Okey, kalau itu hari kita tengok data saja. Yeah. Hari ini kita nak berkenalan dengan apa yang dikatakan sebagai nilai ekstrim. ekstrim. Okey, sebelum kita pergi jauh lagi, apa kata kita apa kita imbas kembali lah. Yeah. Seperti mana saya katakan tadi di dalam pertemuan kita yang lepas, kita sudah pun membincangkan aa, tentang apa yang menggambarkan Uh, yang digambarkan sebagai purata. Okey. So jadi purata ni. Yang tiga tadi itulah yep. Nilai min, median dan, mod, dan mod. Dia boleh digunakan. Uh, sebagai purata lah. Yep. Okey. Mm -hmm. Dan dia dikata sebagai. sukatan, sukatan kecundungan memusat. memusat. Okey. So jadi kita cuba ingat kembali. Mm -hmm. Bagaimana untuk kita menentukan nilai. Min. So yep. min itu apa dia. Jumlah nilai. Uh, dalam satu set data dibahagikan dengan bilangan data. Ha, ini tu hari okay. kita kita dah streskan betul-betul. Yang mana je. satu uh, nilai data, yang mana mm. satu bilangan data. data. So kita bahagikan kita akan dapat nilai min. Mm -hmm. Okey, yang kedua kita ada nilai median. Okey, apakah median? Median Midian itu tengah -tengah, cikgu. Yes, mm. Azhar ingat lagi. Bagus Azhar. <laughs> <laughs> Okey, so jadi Uh, kita kena susun dulu yep. Median ni mm -hmm. uh, Dari uh, Tak kisahlah Daripada susunan menaik Atau menurun yep. Dan kita cari satu nilai Yang di tengah-tengah Itu yang dikatakan uh. sebagai Median Ini saya okay. ingat cikgu Sebab kesilapan saya Saya tak susun cikgu Ah Betul-betul ah, kan. Saya betul. ambil yang tengah-tengah Tanpa saya menyusun Terlebih dahulu Menyebabkan Salah jawapan saya <laughs> <laughs> Okey <laughs> so, Jadi kita kena Kita kena ingatlah Susun dulu yep. Baru kita cari Yang tengah-tengah Yes, yes. Okey okay. yeah. bagus Okey selanjutnya kita tengok Apa itu mode Uh, mode ini yang paling senang sekali... Yep. ...iaitu nilai yang paling kerap muncul... Okay. ...di dalam suatu set data tersebut. Okey. Uh, ataupun kita boleh katakan... ...nilai yang mempunyai kekerapan... ...yang paling banyak. Yep. Uh, itu kita katakan... ...nilai itu adalah nilai mode. mode. Okey. Okay. Baiklah. Okey. Kita teruskan... ...kita punya uh, penerokaan kita. Mm -hmm. Okey. Kita tengok di sini saya ada... ...satu set... Uh, data, okey Jisim badan dalam kilogram bagi tujuh orang pelakon adalah seperti berikut, mm -hmm. okey Kita ada tujuh orang pelakon dan kita mm -hmm. ada tujuh set data, yep. okay. Tujuh puluh empat, tujuh puluh enam puluh lima, tujuh puluh tujuh, dua puluh lapan, tujuh puluh empat, enam puluh empat, Alright. So jadi bagaimana kita nak mengira min bagi pelakon pelakon ini berat yep. jisim pelakon pelakon ini? Mm -hmm. Okay So agak-agak Azhar Ingat lagi macam nak kira min uh, Formulanya adalah mesti jumlah nilai Dibahagi dengan uh, data Apa nama ni kita panggil Bilangan data Okay Betul ah. tak cikgu Untuk dapatkan min Itu Kalau ikut definisi tadi yep. Betul dah tu mm -hmm. Okay Apa kata kita tanya Anak-anak Anak-anak okay. di Google Meet Agak-agak dia orang ingat tak ingat ni <laughs> Saya, saya nampak Siti Nur Munawirah tu senyum je cikgu. <laughs> ah. <laughs> Mungkin kita boleh bagi dia test cikgu. Okey. Untuk soalan ni, uh, okey kita cuba kita cuba kita buka kan kepada ada-ada okay. Google Meet, ada siapa-siapa yang boleh bantu saya okay. untuk menerangkan bagaimana nak mengira nilai min. Azwa cikgu. Oh, Azwa. Okey. Okey, dipersilakan Azwa. Saya tambahkan semua nilai data dan uh -huh. saya bahagikan dengan bilangan data. Okey Azwa, saya nak tanya awak uh, mana satu yang kita kirakan sebagai nilai data mm -hmm. dan mana satu yang kita anggapkan sebagai bilangan data. Nilai data tu yang nombor tertera di atas dan bilangan okay. data tu ialah tujuh orang pelakon tersebut. Ah, okey. Okay. So seperti mana yang Azwa cakap tadi, mm -hmm. yang tertera nombor-nombor ni 74, 70, 65, 77, 28, 74, 74 dan, 64, 64. dan 64 Itu nilai data. Nilai data. Mm -hmm. Okey, so bilangan data apa dia? Uh, berapa orang yang terlibat lah yeah. So ada tujuh orang So tujuh mm -hmm. lah dia punya bilangan yeah. Data yang terlibat And then, nilai data tu mesti ditambah Terlebih dahulu betul cikgu? Ya yeah, betul Itu seperti yang disebut oleh Azwar tadi lah mm -hmm. Okay So jadinya Agak-agak Anak-anak saya rasa Kita bagi peluang orang kira sekejap Okay ke dah kira Siapa yang dah ada jawapan dah? Sebenarnya daripada tadi Ada juga tadi yang saya perasan Dia dah menunduk je cikgu Dia kira, ah. <laughs> kira dulu kan ah. Ah, Dia dah nampak je Ini dia orang ni laju ni laju, ah, Dia cikgu. nampak je ni dia nak buat terus Sebab saya perasan ada beberapa orang ni Yang memang pelajar-pelajar uh, yang mengikuti Untuk siri yang pertama juga ya, cikgu ya, betul. betul tak cikgu? Ha, ah, ah. ah, Itu dia Baik siapa yang dah ada jawapan untuk Persoalan yang cikgu kemukakan tadi? Kalau ada Cuba Angkat tangan ha. Ah. Ada tak? Siapa okay. yang ada siapa nak kongsi nilai min dia? Saya juga. Okey, ah, silakan Azwa. Okay, Azwa, berapa nilai min awak dapat? Unmute mic uh, Azwa. Uh, mic mic awak kena unmute. Awak tak unmute mic. <laughs> Okey Azwa selesai kan? Uh, 64.57. 64.57 64 okay. betul tak cikgu kita tengok betul ke tidak apa yang yeah. azwa katakan okey yeah. so jadi uh, jumlah jisim uh, min sama dengan jumlah jisim bahagikan mm -hmm. dengan bilangan pelakon kita tambahkan semua mm -hmm. uh, ingat ini ini langkah yang penting ni kita okay. kena tambahkan semua mm -hmm. dan kita bahagikan dengan bilangan 7 orang 7. so mm -hmm. kita dapat 150 bagi 7 yep dan kita dapat 64.57 okey samalah tu Okay. so betul lah cikgu eh betul lah tu so kalau Azwa, kalau Azwa dah kira betul mm -hmm. saya kirakan yang lain pun boleh dapat yang betullah. betul lah betul ah, okay. itu dia alright so ini adalah uh, orang kata pun untuk dapat min uh, uh, daripada apa pelakon tujuh pelakon yang cikgu yeah, yeah. sebutkan tadi mm -hmm. uh, dan juga diberi nilai jisim eh uh, serikat balik adalah perlu ditambah semua sekali. Ah uh, ini kena ingat jangan tak boleh pick salah satu cikgu ah. Kan? Tak boleh tak boleh. Uh, kita kena tambahkan tambah dulu semua sekali dan uh. dibahagi dengan bilangan data yang dikemukakan. Betul cikgu. Kita nak berhenti rehat seketika cikgu. Okay. Kita akan kembali selepas ini nak teruskan sesi pengajian kita terus kekal di teras didik TV KPM. TV, KPM did TV KPM Baik kembali dalam teras didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Hilmi matematik sukatan kecenderungan memusat subjek dan juga topik yang kita belajar hari ini tadi cikgu dah sebut ataupun kita dah recap sama-sama berkenaan dengan mean median dan juga mode yang mana mean adalah jumlah nilai dibahagi dengan bilangan data manakala uh, median adalah di tengah-tengah tapi mesti disusun terlebih dahulu dan juga mode adalah uh, apa kita panggil nilai yang paling kerap berulang-ulang. Kalau saya faham tadi, dalam data ni ada nilai yang kerap berulang adalah 74 cikgu. Ya, yeah, betul. Uh, so dikira sebagai mod betul tak cikgu? Ha uh -huh. oh, yes. ah. Ini ni budak uh, apa kita kata di student yang laju ni. Uh, <laughs> saya kita kelas cikgu. <laughs> <laughs> kita tunjukkan contoh <laughs> yang baik kan. <laughs> Okey, baik silakan cikgu. Okey, baik, terima kasih. Okey, kita teruskan lagi perbincangan kita. Yep. Okey. Ah uh, jika sebentar tadi kita sudah pun melihat bagaimana nilai min uh, mm -hmm. diperolehi yep. dengan menggunakan uh, kita kata formula di atas itu. Yep. Okey, seterusnya kita tengok apakah sebenarnya dimaksudkan dengan nilai min mm -hmm. yang kita dapat ini. Okey, okay? Dan adakah nilai min yang kita perolehi ini adalah uh, sesuai, adakah dia sesuai untuk mewakili set data yang kita ada tadi. Yep. Okay? So, jadinya saya nak cuba tanya pendapat anak-anak kita di Google Min ni. Okay. Uh, apa... Mereka faham tak apa maksud nilai min yang kita cari ni tadi? Mm -hmm. Baik, cikgu nak pilih ke cikgu nak open kepada cikgu? Saya open dulu. Ah, Saya okay, bagi dulu kepada siapa-siapa yang yang boleh menjawab. Okey, Adam cikgu nasihat ah, okay, baik ah, ada ah, oranglah bagi dia dulu. Ha ah, wakil lelaki. Saya ingat kau perempuan ah, tadi. Ini boleh jadi penolong ketua kelas ni? Penolong ketua kelas. <laughs> <laughs> baik cikgu. Okey, Adam. Adam silakan. Silakan. Okey cikgu. Nilai min itu mewakili suatu nilai purata jisim iaitu tujuh orang pelakon tersebut. Mhm. Mm Okey. Nilai GSIM uh, nilai purata bagi GSIM Tujuh orang uh, pelakon tadi. Yeah. Okey, adakah Adam rasa sesuai ke tidak nilai min yang kita cari ini digunakan sebagai satu perwakilan bagi set data tadi? Um, ya, yeah, sesuai cikgu. Uh, kerana nilai min mengambil kira semua nilai data yang terlibat. Ah, okay. Okay. Betul ke cikgu jawapannya? tepat tu tepat berapa markah cikgu nak bagi ya gitu kita kata kita bagi dia 5 markah 5 markah <laughs> aa, selaku ketua kelas saya berbangga ada perlu ketua <laughs> kelas macam ni <laughs> <laughs> okey baik cikgu okey so seperti mana yang Adam kata tadi yep. sepatutnya nilai min nilai min ni dia sesuailah mm -hmm. untuk digunakan bagi mewakilkan uh, set data tadi yep. tetapi mm. aa, yang ini dia punya kita kata dia punya twist dia lah okey okay. kadang kala nilai min tidak selalu sesuai untuk kita gunakan uh -huh. uh, bagi menggambarkan keadaan data tersebut. Mhm. Uh -huh. Oh. Ha. Ah, okay. tak sesuai pula cikgu. Tak sesuai. Jadi macam mana kita nak buat? Okey, mari kita tengok. Alright. Okey, saya datangkan kembali uh, jadual ini tadi. Mhm. Uh -huh. Apakah yang dapat kita katakan tentang data ini? Okey, uh -huh. kalau kita tengok macam tak ada apa-apa kan? Yep. Macam biasa je data ni kan? Betul cikgu. Okey. Kalau kita tengok dekat dalam data ni terdapat satu nilai yang amat berbeza mm -mm. dari data-data yang lain. Saya rasa saya nak teka cikgu. Okey, di dipersilakan. Jawapannya 28 cikgu. 28. Ha. Uh -huh. Ah, kenapa Azhar pilih 28? Sebab nilai dia amat berbeza jauh dengan nilai-nilai yang lain. Ah, okey, amat tak, jauh eh. Okey. Ke salah cikgu. <laughs> saya tu jadi the, the boss. pun situ ni. Lah. Okey, siapa tolong okay. saya dekat? Siapa nak tolong? <laughs> siapa nak tolong ketua kelas kita pada pagi ni? Okey, wafiah ah, okay, baik. Wafia. Saya ada rakan-rakan yang membantu cikgu. <laughs> okay. Baik, silakan wafiah. Okey, dia Um, 28 cikgu. 28. Sebab nilai, 20, uh, nilai 28 tu kecil dan berada jauh daripada data-data yang lain. Ah. Itu yang saya nak cakap tadi cikgu. Ah, nasib okay. baik wafiah wakilkan saya. <laughs> Betul ke cikgu jawapannya? Betul, betul. Okay. okay. so maksudnya tepat seperti apa yang uh, Azhar katakan dan juga mm -hmm. Syamimi katakan, mm -hmm. nilai 28 ini kita kalau kita tengok dari segi perbezaan yeah. jarak di antara data-data yang lain memang mm -hmm. dia jauh sangat yeah. berbanding dengan data-data uh, yang lainlah. Mm -hmm. Okay, so jadi dia yeah, 28 ni kita kata dia adalah satu nilai yang berbeza. Yeah. Jadi nilai yang berbeza ini kita kenali dia sebagai nilai Ekstrim. Oh, ah okay. nilai ekstrim. So jadinya nilai ekstrim ni dia boleh jadi suatu nilai. Uh -huh. Kalau kata kecil dia akan jadi sangat kecil, uh, sangat kecil, Okey Dan besar. dia berada jauh daripada yang lain. Uh -huh. Kalau kata besar dia akan jadi sangat besar okay. dan dia meninggalkan Kelompok data yang lain. Okay. Ah, ini yang kita panggilkan nilai ekstrim, Okey. So okay. jadinya nilai ekstrim ini dia uh, kita kata apa? Dia ada istilah istilah lain yang kita boleh gunakan untuk nilai ekstrim ni adalah pencilan, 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 ah, mm -hmm. okay? Atau dalam bahasa Inggeris ni kita panggil outliers. Okay. Ha, ah, so jadinya uh, nilai ekstrim ni memang kadang-kadang memang ada wujud di dalam set data yang kita perolehi. Mm -hmm. Okay. Jadi lagi sekali saya nak minta bantuan anak-anak uh, di dalam Google Meet dan mungkin anak-anak di luar sana uh, boleh kita cuba lagi sekali. Okey, tanpa mengira, uh, tanpa mengambil kira nilai ekstrim yeah. yang ada di dalam uh, set data ini, Aha. cuba kita tentukan lagi sekali nilai min uh, bagi set data tadi. Okey, maksudnya keluarkan nilai ekstrim tadi? Yes, kita okay. keluarkan nilai ekstrim tu dan kita cuba kirakan balik nilai min. Okey, so okay. maksudnya dari sudut uh, bilangan data akan kekal tujuh ataupun berkurang menjadi enam, cikgu? Okey, kalau kita dah keluarkan satu... Maksudnya bilangan data dia akan berkurang 6 lah. jadi 6 lah. Ah okay. okey. So kita tengok anak-anak anak-anak dalam Google Meet tu dia dah dia dah, Aa, menulis dah nulis mula tulis tu. Fokus <laughs> mengira tu. Ada yang dah, dah fokus dapat jawapan terus. Okey. So harap-harapnya saya yep. mengharapkan anak-anak di luar pun, anak-anak di rumah pun boleh cuba juga bersama-sama dengan kita untuk mengira nilai min. Ya. Yep. Ada yang kat depan TV tu dengan kalkulator tu cikgu. Ah kan harap-harapnya -harap harap tu. Ah okay. dapatkan jawapan untuk Uh, nak mendapatkan nilai min dengan kita keluarkan nilai ekstrem tadi cikgu. Nilai ekstrem tadi. Okey. Okay. Baik, so, saya nampak macam ada yang dah Azwa cikgu. Ah uh, laju dia angkat tangan. Ini perlong okay. ketua kelas 2. <laughs> uh, kelas uh, kita lah. Okey silakan okay. Azwa. Diberi okay. silakan. Ah uh, jawapannya adalah 70.67. 70.67. Okey. <laughs> kita tengok betul ke tidak cara mm -hmm. pengiraan dia. Okey. So kita tambahkan. So ingat tadi kita dah keluarkan nilai ekstrim. Ya. Yep. Jadi dia punya bilangan ni sudah jadi Enam. 6 lah. Okey. Alright. So jadinya kita akan dapat 70.67. So seperti mana yang Azwa kira tadi, uh -huh. tepatlah dia punya okay. kiraan dia. So betul aja lah, cikgu Betul. Okey, tahniah okay. Azwa selaku ketua kelas, saya berbangga <laughs> ada pelolong ketua kelas, penolong ketua kelas 2 <laughs> macam Azwa baik cikgu. Okey. So kita cuba bandingkan, saya datangkan kembali uh -huh. uh, nilai min yang kita kira daripada yep. Uh, ...wujudnya nilai ekstrim mm -hmm. dan juga nilai min yang kita baru kira tadi. Mm -hmm. Okey. Jadi kalau kita tengok... ...beza jauh ni. Mm -hmm. uh, so jadinya... Uh, ...apakah yang kita boleh katakan tentang nilai min... ...sekiranya nilai ekstrim tidak dimasukkan dan dalam pengiraan... Penilaan. ...dan nilai min yang mana yang lebih sesuai untuk kita gunakan. Okey. So, jadi kalau kita tengok dekat sini mm -hmm. dari segi logiknya... Uh, nilai min yang ada nilai ekstrim tadi macam jauh dia punya beza dia tu betul cikgu uh, saya pun tertanya-tanya juga tapi cikgu kita bagi pelajar-pelajar kita rakan-rakan kita uh, ambil masa untuk berfikir kejap cikgu sebelum okay. menjawab persoalan-persoalan yang dikemukakan oleh cikgu Ishak kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM Intro KPM. Did TV. KPM. <makes sound> Kembali dalam Trust di Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik tadi cikgu kita dah tahu berkenaan dengan nilai ekstrim. Bagaimana kalau ada nilai ekstrim dalam nak mendapatkan min. Dan bagaimana pula kalau tidak ada nilai ekstrim yeah. bagi nak mendapatkan min. Dan sekarang kita nak sambung cikgu kelas kita. Cikgu uh, silakan sila cikgu. Okey terima kasih Azhar. Mm -hmm. Baiklah uh, seperti mana tadi kita berhenti di sini. Okey uh, kalau kita tengok dari sini. Soalannya, apakah yang kita boleh katakan tentang nilai extreme yeah. yang uh, jika tidak dimasukkan di dalam uh, set data ini. tadi, mm -hmm. dalam pengiraan min tadi, mm -hmm. okey Jadi kalau kita uh, kalau kita tengok nilai uh, min ini tadi, sebenarnya dia sudah kembali pergi jadi di tengah-tengah, uh, So kecenderungan di, memusat tadi, kecenderungan memusat okay. lagi. So jadi min dia sudah jadi pusat di baliklah. Mm -hmm. uh, tapi bila adanya nilai ekstrim di sini, min itu dia sudah beralih tempat. Dia dah tak jadi yang di tengah-tengah. Yeah. Dia sudah beralih tempat. Mm -hmm. uh, di mungkin berat sebelah. Kalau kata nilai ekstrim tu kecil, dia yeah. akan berat pergi sebelah nilai yang lebih kecil. Okay. Kalau nilai ekstrim tu jadi besar, dia akan berat pergi ke nilai yang lebih besar. So dia dah lain daripada konsep kecenderungan memusat lah. Ya, yeah. kalau ada nilai ekstrim mungkin dia dah jadi kecenderungan menepilah, cikgu. <laughs> Sebab dia, dia lebih cenderung ha. belah okay. tepi kan, bai cikgu. Baiklah. Seterusnya, jadi sekiranya terdapat nilai ekstrim di dalam satu set data, apakah uh -huh. sukatan kecenderungan memusat yang lebih sesuai untuk kita gunakan? Okey. Okey. Mari kita lihat median pula. Yep. Okey. So yang ini yang, yang Azhar ingat betul lah ni. Uh -huh. Okey. So untuk nilai median, yep. kita kena ingat kita mesti susun dahulu nilai-nilai yep. uh, data ini uh -huh. daripada kecil ataupun uh, daripada men susunan menaik ataupun susunan menurun, menurun. Mm -hmm. okey selepas itu kita tentukan terus nilai yang di tengah yep. tengah mm -hmm. so uh, kalau ingat uh, kalau anak-anak di luar sana masih ingat lagi mm -hmm. kita saya itu hari saya ada gunakan satu kaedah mm -hmm. uh, kita potong hujung dengan hujung Betul sehingga kita dapat satu nilai yang tengah -tengah. di tengah-tengah mm -hmm. okey jadi kita potong kita potong, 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 potong. Ini, ini potong. kaedah yang paling senang lah yep. kita nak katakan. Dan mm -hmm. kita dapat satu nilai tengah. Inilah yep. yang kita katakan sebagai nilai median. median. Mm -hmm. Ini kita boleh amalkan. Ya. Yep. Paling, paling mudah. Paling mudah. Okey. Mm -hmm. So, jadi nilai yang berada di tengah-tengah adalah nilai median. Mm -hmm. Okey. So, median dia adalah 70. 70. Jadi, kita cuba bandingkan lagi sekali. Mm hmm. Uh, nilai min yang ada nilai ekstrim tadi uh -huh. dan juga nilai median. So, yeah. Ingat kedua-dua ni memang ada nilai ekstrim di dalamnya. Ah yeah. uh, cuma ni sekarang kita kalau kita tengok rasa-rasa manakah nilai yang lebih sesuai untuk kita gunakan sebagai perwakilan di dalam uh, set data ni. Okey. Okay. Apa kata kita kita tanya Baik. pendapat anak-anak di dalam Google Meet. Baik siapa yang nak bantu untuk menjawab yeah. persoalan yang cikgu kemukakan. Silakan. Okey, okay, ada siapa? ada siapa-siapa yang boleh tolong? Okey. Okey, silakan Kristina. Kristina. Okey, Kristina, silakan Kristina. Ah, um, median lebih sesuai dalam set data ini, cikgu. Okey, kenapa awak kata median Kristina? Mhm. Mm sebab median sebab median tu cikgu memang ada kat tengah-tengah set data tu cikgu. Ah, okay. okay. So apa yang Kisina kata, sebab median tu dah memang berada di tengah-tengah. Ah, mm -hmm. So jadinya kalau kita tengok di sini, memang median lebih sesuai. Yep. Dan kalau kita tengok nilai min 64.57 ni, mm -hmm. dia dah berada lebih kurang kawasan sini ni. Okey. Ah, Mana kali median dah memang ada di tengah-tengah. So dia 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 fokus kepada kecenderungan mengusat yang yeah. ah, ah So jadinya okay. di sini kita boleh tengok, kalau misalnya kata wujudnya nilai ekstrim ni, yep. ah, kita kena pilih. Mm -hmm mana perwakilan ataupun mana nilai sukatan kecenderungam memusat yang sesuai untuk kita gunakan. Itu dia. Ha. Baik, terima kasih Kristina. eh selaku bendahari kelas kita pada hari ini. <laughs> Silakan cikgu. <laughs> Baiklah, kita teruskan lagi. Yep. Okey, selain daripada nilai min dan median, mm -hmm. mod juga kita boleh gunakan uh, untuk menjadi perwakilan uh, sukatan kecundungan memusat. memusat. Okey, mm -hmm. so jadinya yang mod ini tak ada masalahlah ah, ini senang yang paling senang lah. Juga. tadi awal-awal tadi Azhar pun dah sebut dah ah, ah, nilai mod adalah 70 74 mod so okay so jadi kat hmm. sini saya ingin tekankan lagi sekali yep. untuk mod kita mesti rujukkan uh, bila kita nak nyatakan nilai mod kita yep. mesti rujuk semua nilai-nilai uh, yang berada di dalam mm -hmm. uh, set data tersebut yep. jangan ambil dia punya kekerapan okay. ah, ingat itu tadi kita dah yep. bincangkan jangan juga. ambil dia punya kekerapan kekerapan mm -hmm. tu yang menjadikan data itu sebagai mod mod ah mm. so bila nak sebut mod mod kita mesti rujuk balik nilai yang ada dekat dalam ni yep. so mod dia adalah 70 74, 74. okey mm baiklah kita teruskan okey saya datangkan balik ketiga-tiga nilai ini yep okey ah tadi kita tengok dua saya sekarang kita bandingkan ketiga-tiga nilai ini mm. median 70 min 64.57 mm. dan juga mod ialah 74 mm. so lagi sekali saya nak pulangkan soalan kepada anak-anak di dalam Google Meet. Okey. Okey, mana satu nilai rasa-rasanya yang lebih sesuai untuk kita gunakan bagi mewakilkan set data yang kita ada kat depan ni. Okey, siapa yang nak jawab? Itu dia, Wafia, okay. cikgu Wafia Syamimi setiausaha kelas kita. <laughs> Okey, silakan Syamimi Silakan Shamimi. Uh, mod paling sesuai sebab nilai mod paling tinggi dan paling banyak berulang. Okey, okay, okay. mod paling sesuai ya. Eh? Okey, Syamimi kata mod. Okey, ada yang lain nak nak bantu? Ada yang lain nak yang nak berkongsi? Ada siapa yang yang mungkin berbeza pandangan dengan Syamimi ataupun bersetuju dengan uh, jawapan yang Syamimi kemukakan? Uh, semua setuju eh? Ini ini semua setuju eh. Ah, uh, semua setuju uh, cikgu. Mungkin mungkin apa apa nama dia orang ni terlepas pandang ni tadi Okay, kalau kita tengok dekat sini sebenarnya nilai yang paling sesuai untuk kita gunakan 70 cikgu yes bagus nilai median iaitu 70 sebab di tengah-tengah cikgu betul dan kecenderungan memusat yes nasib baik anda semua ada keterkelas macam saya ke dekap kan ok baiklah mari kita lihat contoh yang seterusnya ok ok Cuba kita tengok eh soalan ini. Okey, seorang peniaga pakaian menjual baju kurung pelbagai saiz uh, dan mm -hmm. beliau uh, menjualnya pada bulan lepas. Okey, mm -hmm. berdasarkan saiz. So jualan yeah. ni berdasarkan saiz bukan mm -hmm. harga. Okey. So ini dia punya saiz-saiznya. Okey, apakah nilai min, median dan mode bagi set data ini dan soalan yang kedua adalah nilai purata yang manakah uh, yang paling sesuai digunakan bagi dalam mewakili situasi. dalam situasi mm -hmm. ini, mm -hmm. mewakili data inilah. Yeah. Okey. Cuba kita kita uh, bagi peluang kepada anak-anak di -anak dalam Google Meet yep. dan juga anak-anak di luar sana. Mm -hmm. Kita cuba kirakan nilai mean, median dan mode bagi dan set data mode. ini. Okey, baik. So, anak-anak yang berada di rumah juga boleh uh, menjawab ya, persoalan yang dikemukakan oleh cikgu ini. Untuk kita dapatkan nilai mean, median dan juga mode. Saya pun nak cuba buat juga. <laughs> uh, kan? Tapi saya harap jawapan saya betul lah kali ini. Sebab tadi dah riak lah. <laughs> <laughs> okay. Baik. Kita try. Okay. Sambil-sambil rakan-rakan kita di Google Meet. Uh, siapkan juga cikgu eh. Uh. Okay. Untuk kita dapatkan uh, nilai. Uh, kita kata. Min. min median, median. Dan juga mode. mode. Uh, okay. okay. So bagi nak dapatkan. Hmm. Uh, median tadi cikgu mesti disusun secara menaik ataupun secara menurun. Betul. Tak kisah mana-mana, yang penting mesti disusun terlebih dahulu. Ah ha, kalau tak anda akan jadi macam saya dalam siri yang lepas, punyalah belagak, Lain-lain kali -lain -lain, jawapannya salah. <laughs> Sebab tak susun. Ah ha, so kena susun terlebih dahulu. Baik. Okay Okey, so kita tengok yang paling rendah sekali 38 eh. Ada yang dah siap ke? Okey, ha, ada, ada yang dah siap. Tadi Google Meet. Ah oh ada ada oh, dah ya, tu. Nah, ada oh. mengganggu dah oh. tu. Oh. Okey. Uh, adakah Siti Nur Munawirah nak nak jawab dulu? Ya, saya nak cuba. Baik, silakan. Ah uh, nilai min yang saya dapat uh, 42.89. Okey. Uh, nilai median saya dapat 42. Okey. Dan nilai mood saya dapat 42 juga. 42 juga. Okey. Okey. Alright. So ini dia punya nilai, -nilai dia yang yep. dibagi oleh Siti Munawirah. Mm -hmm. Okay, kita tengok betul ke tidak ada punya pengiraan ni. Ya. Yep. Okay, so nilai min ingat tadi kita tambahkan semua nilai data dan mm -hmm. kita bahagikan dengan bilangan data. Yep. Dan kita akan dapat 42.89 okey. Mm -hmm. Betul untuk soalan yang pertama. Yang kedua median. So bagaimana kita nak cari median? Ingat di sini kita mesti menyusun sama ada menaik, menaik atau, atau, atau menurun, atau menurun. Yep. dan kita boleh potong hujung potong hujung. Okay, Sehinggalah kita dapat satu nilai yang di Tengah-tengah. Tengah-tengah. Iaitu mm -hmm. 42. Mm -hmm. Okey. Dan juga nilai mod adalah nilai yang 40. paling banyak mm -hmm. berulang. Kini kalau juga, tengok Mod juga mode. kena hati-hati juga ya. Kalau macam cikgu sebut sebelum ni, kadang-kadang ada yang mengira kekerapan, bukan yeah. mengambil angka tersebut. Yes. Okey. Okay, so jadi kita kena berhati-hati di situ. Okey, jadi mod adalah 42. Dan kalau kita tengok kat sini, memang mod yang paling banyaklah. Yep. Okey. Untuk soalan seterusnya, perwakilan apakah... Uh, Perwakilan apakah yang sesuai kita gunakan? Sukatan so, kecenderungan memusat, memusat yang manakah mm -hmm. yang lebih sesuai untuk kita gunakan bagi yeah. mewakili set data tersebut? Yeah. Okey, kita tanya anak-anak dekat Google Meet. Baik. Siapa yang nak jawab? Daniel, silakan ah. Daniel. Kita punya esko sukan ya, cikgu panjang <laughs> yeah. Apa dia? Tak dengar? Min. Min. Min Okey. Kenapa pilih Min, Daniel? Sebab tiada nilai ekstrim. Sebab tiada nilai ekstrim, Extreme. Extreme. yes. Betul itulah, ke ibu? Itulah yang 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 sebenarnya. Uh -huh. ha, jika tiada nilai ekstrim, uh -huh. maka mean lebih sesuai untuk kita gunakan, gunakan bagi mewakili set data yang kita ada. Okey. Ha, Okey. Baik. Kita Baik teruskan ibu. lagi. Jadi sekarang kita dah membina satu kefahaman, eh, uh -huh. di mana jika ada Terdapat ni, nilai, nilai ekstrim uh -huh. Min tidak sesuai digunakan yep. Dan apa yang paling sesuai digunakan Kalau ada nilai ekstrim uh, Kita pergi Yes Midian. Kita pergi jatuh kepada yang kedua Iaitu Midian. nilai median uh -huh. Lebih sesuai untuk kita gunakan yep. Baik kita tengok Bagaimana kita nak menentukan Nilai-nilai uh, ini okay. Yang ini saya kira Anak-anak di Google Meet ni dah expert dah ni yep. okay. Dah expert dah So kita tengok Nilai min, median dan mod Okey, untuk min kita akan dapat beginilah. Okey, okay. 392 eh. 392. So mm -hmm. kita tambahkan semua dan yep. kita bahagikan dengan 5, 5. hari. Mm -hmm. Ah ni bilangan dia ada 5 so. Yep. Jawapan dia 392. Okey, untuk Jadi median 2. 380. So ingat yep. mesti susun dahulu. Mm -hmm. Okey, dan seterusnya nilai mod adalah 400. 50. 50. Kenapa 450? Ah ha, sebab kalau kita tengok kat sini bukan sebab dia paling tinggi tapi sebab dia paling kerapnya. Kerap ha, berulang okay. ada dua kali, yang lain semua sekali sahaja. Mm -hmm. Okey. Baiklah kita teruskan. Okey. Sukatan kecerunan memusat yang manakah yang uh, akan menunjukkan jumlah jualan yang paling menguntungkan? Ah ha, ha. ya ini saya rasa Azhar. Boleh jawab kot. Mod lah cikgu. Mod lah kan? Ha, uh, ha, 50 cikgu. Pakta 50. Saya kalau buat untung-untung ni saya suka cikgu. <laughs> okay. okay. <laughs> Bagus. Betul lah. Kan? Nilai mod yang paling uh, yeah. kerap dan nilai itu yang paling banyak lah. Yeah. Okay. Mm -hmm. Alright. Seterusnya kita tengok. Ah, Yang ini yang ini uh, soalan yang mencabar sikit. Yeah. Okay. So, sukatan so kecungan memusat yang manakah yang paling sesuai untuk menggambarkan set data yang kita ada ni? Mm -hmm. Okay. Okay. Baik, kita tanya pada anak-anak Google Meet. Yep, siapakah yang ada jawapannya Ah ha, kan, sukatan kecenderungan memusat yang manakah paling sesuai untuk digunakan bagi uh, persoalan yang dikemukakan di atas ataupun bagi gambar rajah? Okey, siapa yang nak jawab? Itu dia penolong ketua kelas saya. Silakan. <laughs> Okey. Um, sukatan kecenderungan memusat yang paling sesuai yang digunakan adalah median, hmm. cikgu. Okey median. median. Okey, kenapa Adam Adam pilih median? Uh, kerana median paling mudah dirujuk dan nilai median berada di tengah-tengah. Ah, -tengah. hmm. hmm, okey. Ah okay. ha, itu jawapan Adam. Okey. Okey, ada Ada tak jawapan lain? Ada yang ada tak jawapan lain. Ah ha. ataupun yang tidak bersetuju dengan pandangan Adam. Okey, ada siapa lagi nak berkongsi jawapan dia? Silakan. Baik. Silakan Kristina Laku benda kelas kita Haa Saya rasa Min lebih sesuai dalam set ni Apa dia Kisina? Kisina cakap Min, min lebih, sesuai lebih sesuai dalam set ni cikgu Oh okey, Min lebih min sesuai Min lebih sesuai Okey, kenapa awak cakap min? Mm hmm Sebab Tak ada nilai ekstrim Ah okey, simple okay. je dia punya jawapan mm -hmm. kan Tak ada nilai ekstrim kan yep. Okey, kita tengok mm -hmm. Mari kita tengok sama-sama Baik Haa uh, Siapa yang lebih tepat sama ada Adam ataupun Kristina? Kristina. Okey, mm -hmm. jadi kita tengok kat sini tadi Adam kata nilai median yang paling sesuai mm -hmm. sebab nilai median terus tengah-tengah. Mm -hmm. Okey, dan uh, Kristina pula kata nilai min yang yep. lebih sesuai. Mm -hmm. Okey, so jadi kalau kita tengok dekat sini, uh, dalam set data ini kita tengok dia punya perbezaan di antara data tersebut. Yep. Adakah perbezaan dia satu perbezaan yang sangat besar? ataupun perbezaan dia kita kata marginal ataupun uh, perbezaan yang tidak ketara. tidak ketara tidak jauh antara satu hmm. dengan lain yeah. jadi kalau kita tengok di sini tidak wujud nilai yang kita katakan sebagai nilai, nilai ekstrim jadi bila tak ada nilai ekstrim Maka nilai berbalik kepada mean. Yes. Aa. Mean yang lebih sesuai Betul. untuk kita gunakan. Betul. Tak okay. sia-sia Christina jadi bendahari, cikgu. Aa, <laughs> kan. So, dia tahu. Biasalah kan ketua kelas dia fikir pasal management ni kan. <laughs> tak ada masalah. Baik, cikgu. Okay. Kita nak berhenti rehat seketika sikit cikgu. Baik. Ha, kan? Macam cikgu sebut tadi, tidak ada nilai ekstrim menyebabkan mean... Uh, semestinya ataupun sewajibnya menjadi pilihan Betul. untuk menentukan uh, jawapan ataupun uh, kepada soalan ini dan kita nak tahu juga untuk soalan-soalan yang akan datang selepas ini untuk nilai ekstrim kita kembali selepas ini dalam Teras Didik TV KPM okay. Okay. TV KPM DDTV TV KPM Kembali dalam Trust Didik TV KPM bersama dengan saya Azhar Helmi. Baik, tadi kita dah tahu berkenaan dengan... Uh Min, median dan juga mode Yang mana kalau tidak ada nilai ekstrim Maka min sewajibnya menjadi pilihan Kalau ada nilai ekstrim Maka median Mesti menjadi pilihan Sebab dia akan menjurus kepada sukatan Kecenderungan memusat Baik cikgu kita nak teruskan Pembelajaran kita cikgu silakan Baiklah okay, Terima kasih Azhar yep. Okey anak-anak Kita teruskan lagi perbincangan kita pada pagi ini Okey kita tengok Untuk soalan yang seterusnya mm -hmm. Okey Berikut adalah mata yang dipungut oleh tujuh orang murid dalam permainan Ten Pin Bowling. Ya. Yeah. Okey. Uh, so jadinya, tentukan sukatan kecurangan memusat yang paling sesuai bagi mewakili pungutan mata tersebut. Ya. Yeah. Okey. So jadinya kita tengok, kita ada tu, uh, tujuh orang pemain dan ini dia punya uh, mata yeah. yang discore oleh mm -hmm. setiap seorang. Okey. So jadinya, apakah uh, perwakilan ataupun sukatan kecurangan memusat yang paling sesuai untuk kita wakilkan uh, bagi? nilai-nilai uh, mata yang kita perolehi. Itu dia. Okey. So Baik. jadi pendapat Azhar bagaimana? Kalau pendapat saya cikgu kita kena ambil kalau ni sebab dia ada satu nilai ekstrim. Okey. Suhaila dengan mata 267 yang mana lebih besar mm -hmm. berbanding mata-mata yang lain. So perlu disusun terlebih dahulu Kemudian sama ada secara menaik ataupun menurun Dan kita ambil di tengah-tengah okay. Dan di tengah-tengah itu adalah jawapannya kepada soalan ini Baik Aa, Saya tak tahu nak, nak sebut sebab saya tak susun ke cikgu <laughs> <laughs> Baik cikgu okay, okay. Adakah anak-anak di Google Meet bersetuju dengan uh, jawapan ketua kelas kita ni? Nampaknya semua bersetuju, bersetuju ke? so semua so, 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 so. <laughs> okey <laughs> baiklah setuju so, macam mana bo. seperti mana yang azhar katakan tadi uh -huh. betul kita akan gunakan nilai median uh -huh. kerana wujudnya di sini uh, suatu nilai ekstrim uh -huh. okey so bagaimana kita nak tentukan kita nak kata nilai ni ekstrim tadi sebab dia tersangat besar. Yes, tersangat besar dan mm -hmm. kita tengok yang nilai yang lain-lain ni kita tengok dia punya beza dia sikit-sikit je kan. Yeah. Ha, tetapi ada satu ni ha, ni mungkin dia pro lah. Mm -hmm. Eh, dia main bowling dia sebab strike, hebat dia main dia memanjang tu strike aa, aa. dia main. <laughs> yang lain dia main dengan orang-orang yang baru nak belajar ke. Ha, so jadinya mata dia lebih tinggi. Yeah. Sangat tinggi mm -hmm. berbanding dengan yang lain-lain. So jadi ini kita anggap dia sebagai nilai ekstrim Jadi bila ada wujud nilai ekstrim maka uh, median lebih sesuai untuk kita gunakan bagi mewakili set data yang kita ada di sini. Ya. Yep. Okey. Baiklah, kita pergi soalan yang seterusnya. Mm -hmm. Ini soalan mengenai lempar cakera. Cakera, ah, baik juga. Okey. Pun sama juga kita tengok uh, bagaimana untuk kita mengirakan nilai min di atas ini. Ya. Yep. Okey. So apakah nilai min bagi a uh, pungutan jarak bagi uh, ini tadi? Ya. Yep ok so menggunakan so, jadi, rumus rumus mean tu semua uh -huh. uh -huh. so kita tambahkan semua ingat ini mesti kena tambah yep. kita tambahkan semua dan kita bahagikan dengan 5 yep. so jadinya kita akan dapat 20.5 5 okey hmm. okay. seterusnya kita tengok ah uh, okey apakah nilai mean yang diperoleh tadi sesuai untuk kita gunakan ya yep. okey so jadinya Uh, ingat ingat tak lagi dia punya jarak dia tadi? Betul. Okey. Tak situ kita boleh kata wujud je satu nilai ekstrem. Ekstrem. Sebab so, okay. saya tak sesuai mean untuk dijadikan uh, sebagai sukatan kecenderungan memusat. Ya, yeah, betul. Melempar cakaran dia cikgu. Ya, yeah, betul. Mm -hmm. Okey. Sebab nanti dia tak dapat apa kita kata tak dapat nak memberi gambaran yang sebenar kepada keupayaan yeah. atlet itu tadi. Mm -hmm. uh, kalau kita tengok kalau kita perasan tadi dia punya yeah. apa? Uh, balingan dia semua yang lain-lain semua 20 mm -hmm. point mm -hmm. lebih tiba-tiba ada, ada satu lah pula uh, yang 10. ini 10.6 mm -hmm. so jadinya mungkin dia terkucil ke, dia, dia terlepas ke apa yeah. kan so jadinya menyebabkan balingan itu tak cantik yeah. okay jadi adakah kita boleh kata uh, atlet dini tak hebat so agak kurang adil lah yeah. okay? mm -hmm. so jadi bagaimana kita nak jadikan pertandingan tersebut adil yeah. okay So cara dia paling senang apa dia? Kita ambil median. Median satu kita ya, boleh pakai? Abaikan nilai. Oh, uh, abaikan ah, nilai ekstrim. Yes. Ketika menilai, mengira nilai mean. Betul. Oh, okay. So dua langkah lah. Okay. Kalau ada nilai ekstrim sama ada. Update. Yang ini tadi. Mm. Uh, yang ini berbeza. Yeah. Ya, kita kata apa nama? Uh, bagi situasi atlet mm. ni, yeah. kita tak boleh pakai nilai mean. Uh, nilai Midian. median. Mm -hmm. Okay. Sebab apa kita tetap nak ambil kira dia punya balingan yang lain-lain. Yep. Kita mm -hmm. nak tahu dia punya kualiti balingan tu. So kita mm -hmm. kena ambil kira juga nilai lain-lain. Mm -hmm. Maka kalau nilai min juga perlu digunakan. Mm -hmm. Kita abaikan nilai ekstrim dan okay. kita kira nilai min yang baru. Baru kita kata nilai min tu adalah nilai min yang sebenar. Okay. Ha. Baik cikgu. Okay. Kita mm -hmm. teruskan. Ya. Yep. Uh, okay. So jadinya kita tengok uh, yang ini. Uh, ini mm -hmm. adalah jadual menunjukkan jumlah pekerja di dalam sektor pertanian bagi mm -hmm. tujuh buah negeri. Okey, tanpa mengira mean, median dan mod, kita tentukan sukatan kecenderungan memusat yang sesuai untuk menggambarkan keseluruhan sektor jumlah sektor pekerjaan. Yep. Uh, jumlah sektor uh, jumlah pekerja dalam sektor pekerjaan pertanian, pertanian di Malaysia. Okey. Okey. So Baik. jadi ini seimbas lalu mm -hmm. kalau kita tengok sekali lalu. Ya. Yep. Ini dia ada nilai ekstrim cikgu Ada nilai ekstrim eh uh, 138,000 cikgu 138,240 uh, Di negeri Sabah Di negeri Sabah okey. Hmm. Anak-anak dalam Google Meet setuju tak dengan Jawapan ketua kelas Adakah semua semua, semua. Nah. So, Kalau tak setuju cikgu saya pecat diorang cikgu <laughs> Okey, so jadinya kalau kita tengok di sini, yep median lebih sesuai untuk kita gunakan mm -hmm. uh, bagi mewakili yeah. uh, sektor set pekerja uh, pekerja sektor pertanian di Malaysia. Ya yeah, betul. So maksudnya seperti biasalah median mesti disusun mm -hmm. secara menaik atau menurun dan akan dapat di tengah-tengah. Betul. Ah ha, okey. Mm -hmm. Baik cikgu. Okey. Mm -hmm. So jadinya uh, kesimpulannya ah yeah, uh, kita masuk kesimpulan eh. Mm -hmm. Baiklah untuk kesimpulannya seperti mana setelah panjang kita berbincang uh, pada hari ini okey kita akan tengok kita boleh buat conclusion, kita yeah. boleh buat satu kesimpulan uh -huh. di mana mean akan dipilih sebagai uh, sukatan kecenderungan memusat uh, kerana dia melibatkan keseluruhan data yang ada. Yeah. Okey. Tetapi apabila terdapatnya nilai ekstrim uh -huh. di dalam set data tersebut, maka mean tidak dapat memberi tafsiran yang tepat mengenai data itu. Yeah. Okey. Manakala kalau median pula, median ialah sukatan kecenderungan memusat yep. yang lebih sesuai digunakan. Mm -hmm. Okay. Sekiranya terdapat nilai ekstrim. Ekstrim. Kenapa dia sesuai? Mm -hmm. Kerana nilai ekstrim ini, dia tidak mengganggu median. Mm Haa. -hmm. Kenapa saya kata dia tidak mengganggu median? Yep. Kerana, ingat tadi saya kata, bila kata nilai ekstrim, mungkin dia akan jadi nilai kecil, dia akan jadi sangat kecil. Yep. Ataupun besar, dia akan jadi sangat besar. Sangat besar. So, either way, dia akan duduk di hujung. Ya. Yep kan dua dua, dua dua nilai ni kalau kata dia kecil dia akan duduk hujung. Mm -hmm. Kalau kata dia besar dia akan duduk sebelah sebelah hujung sana. Yep. Maka dia tidak akan memberi kesan secara langsung kepada nilai median. Mm -hmm. Kerana nilai median memang berada di tengah tengah. tengah. Mm -hmm. ha, secara fizikalnya kalau kita susun dia memang berada di tengah mm -hmm. dan nilai action HM ni tidak mengganggulah. Yep. Okey. Mm -hmm. Dan mode. Akhir sekali, mode yang paling kita kurang sebut kan? Mm -hmm. Betul cikgu. <laughs> Okey, kenapa mode ini kurang kita sebut? Okey, kerana mode paling sesuai digunakan uh -huh. apabila data yang digunakan adalah data, data kategori. kategori. So apa uh -huh. yang dimaksudkan sebagai data kategori? Yep. Okey, uh, ini uh, uh, kita kata pengetahuan untuk semua lah eh. Yep. Okey. Ya. Okay, secara ringkas. Secara, secara ringkas okey. Uh -huh. Data ada dua, satu kita panggil data numerical. Yep. dan satu lagi data kategori. Uh -huh. Numerical ni apa? Data berbentuk angka yep. dan data kategori ni adalah data berbentuk uh, kita kata senang kata berbentuk perkataan lah. Uh -huh. Okey, di mana kita uh, contohnya yeah. uh, warna kegemaran yeah. mm -hmm. uh, ataupun makanan kesukaan dan Baik. sebagainya. Itu dia. So data kategori ada dua tadi cikgu yeah. dan juga itu adalah apa yang kita dapat belajar daripada uh, cikgu berkenaan dengan sukatan kecenderungan memusat siri yang kedua yang mana ada terdapat nilai ekstrim di dalamnya. Baik, terima kasih banyak Cikgu kerana sudi bersama kita untuk uh, kali ini. dan Cikgu Isa Baharom, guru matematik daripada SMK Klebang Besar Melaka dan juga rakan-rakan di Google Meet. Terima kasih banyak, banyak kerana sudi bersama dengan saya pada pagi ini dan sampai berjumpa lagi kepada anda. Jangan ke mana-mana terus setia di Didik TV KPM dan jangan lupa temu janji kita teras setiap hari jam 8 pagi hingga 10 pagi. Jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye. Bye. Jumpa lagi. Hai Assalamualaikum, salam sejahtera, saya Afika. Untuk saya mempersiapkan diri saya bagi menghadapi peperiksaan SPM, apa yang saya buat ialah saya akan buat latihan based on topics past year. So contohnya kalau kita fokus satu topik saja, otak kita macam tak melompat-lompat pergi topik lain, betul tak? Jadi bila you belajar benda yang sama je, you akan dapat tengok trend soalan tu macam mana Jadi soalan tu akan jadi lebih senang sebab bila kita jawab, dia akan jadi pada reflect Okey dan yang kedua yang penting ialah kita kena sentiasa berdoa dan bertawakal. So kita minta kawan-kawan kita, guru, ibu bapa semua orang tu doakan kejayaan kita. So insya-Allah semua orang boleh buat. TV KPM